Ha, ni pertanyaan dia. Nama dia Eman Ime. Bagi tutorial cara nak sambungkan ke PC. Heyo, selamat datang kembali lagi bersama saya, Philip Lizard. Ya, dan sekarang ni pukul 5.40 pagi dan saya tak tidur lagi. Sebab tu saya pakai spek mata hitam ni supaya korang tak akan nampak saya punya mata yang merah ni. Baru-baru ni saya dapat komen daripada subscriber saya. Dia tanya macam mana cara nak masukkan Wi-Fi adapter ke PC. Sebab kalau kita tak ada Wi-Fi adapter, memang kita tak boleh nak sambung kita punya Wi-Fi ataupun hotspot daripada phone kita. Kalau contohlah kita nak beli PC kan, lepas tu kita nak connect Wi-Fi. Tak boleh tu. Sebab kita kena ada Wi-Fi adapter. Actually video ni khas untuk orang tu. Sebab ya, dia nak tahu macam mana caranya. Dekat YouTube kan banyak. Kenapa nak saya juga? I don't know lah siapa tu. Tapi anda mesti hargai ya. Ni pertanyaan dia. Nama dia Eman Ime. Bang, PC yang RM3500 tu kan ada Wi-Fi adapter. Bagi tutorial cara nak sambungkan ke PC. Okay, mungkin bukan dia seorang je nak tahu macam mana nak masukkan Wi-Fi adapter ke PC. Okay, ramai lagi yang nak tahu. So saya ajar korang, okay. Okay, jadi guys, saya pakai Wi-Fi adapter yang ini. Dia nama Totolink. Tanpa kita cakap banyak, kita langsung buka eh. Kita terus buka. Okay, buang. Semangat betul lah nak buat unboxing. Padahal benda ni saya dah lama dah buka. Lepas tu acah-acah masukkan balik supaya nampak sikit feel yang kita review tu. So macam ni cara dia guys. Okay, first kita sambungkan dulu kita punya Wi-Fi adapter ke PC. Sabar ya. Okay, so make sure korang sambungkan korang punya Wi-Fi adapter tu ke USB 3.0 yang warna merah tu. So korang masukkan kat situ. Lepas kita dah sambungkan ke PC kita punya Wi-Fi adapter, dia akan dapat notification macam ni. Sekali-sekali kalau tak ada tu kita kena cabut balik. Ni guys, korang nampak ni, terus tekan. Jangan pergi mana-mana. Tekan terus. Lepas tu run. Lepas tu tekan tadi tu run auto install. Dan kita tekan yes eh. Dan macam tu je. Dia loading-loading. Dia nak install dia punya benda-benda file kat dalam tu. Okay, dah sampai 100. Dan ya, dan akhirnya kita dah boleh connect dah. So kejap eh, saya nak buka saya punya hotspot. Segitu doang pun tak reti. Wadaw. Senang je, tak adalah susah mana. Aku percaya doh, ni budak ni baru belajar pasal PC ni. Tu lah yang tak tahu tu. Okay, dah boleh kan? Okay, kalau dah boleh kita try buka YouTube. Okay, bisa. So okay guys, macam tu je cara dia. Senang kan? Tak sampai berapa minit pun. So guys, itu je cara dia. So kalau korang suka dalam video ni, korang boleh like. Dan kalau korang suka dalam YouTube channel saya, korang boleh subscribe. Dan jumpa lagi di video akan datang. Bye bye. Dan yang budak tadi tu, tengok eh video ni. Hei.